أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد كمالي سمولاي كتاب سيارة ذوها جي آر إم Tajuk kita pada pagi ini yang menjadi kebiasaan kita setiap hari Rabu Kita akan mengkeudarakan tajuk-tajuk pilihan yang akan membantu kita semua Untuk memahami agama kita, mendekatkan diri kepada Allah SWT Dan memandu kehidupan kita dengan sempurna insyaAllah ta'ala Maka sebagaimana biasa Duhar TRM atau berkuliah Duhar TRM kita Yang berkuliah setiap 9 pagi hingga 10 pagi Hari ini 11.6 tahun 2025 Sama 14 Zul Tahun 1446 Hijriah Kita masih lagi berada dalam bulan Zul yang mulia Apa yang kita nak bincangkan pada pagi ini Nuh Barakah ini ialah Apakah dia perkara yang boleh menghapuskan dosa Dalam pertemuan sebelum ini saya pernah membicarakan Tentang bagaimana penting kita mengetahui amalan-amalan Yang boleh menghapuskan dosa kita secepatnya Jadi, Dosa menjadi beban kepada kehidupan kita penghalang kepada rezeki kita. Bukan punca keretakan hubungan kita dengan manusia. Dan dosa juga menyebabkan musuh dapat mengatasi kita. Berbanding kita mengatasi musuh. Dan dosa juga menyebabkan kita akan dihicap oleh Allah dalam banyak perkara-perkara yang boleh mendekatkan kita pada Allah. Dan menghilangkan kemanisan kita dalam ibadat. Sebab itu, kalau kita semua tahu kesan dosa, ia lebih besar daripada mana-mana hal atas dunia ini. Kalau kita semua bahagia, bahaya tentang kesan kanser radioaktif dan segala-galanya Ia belum cukup dapat menandingi kesan dosa dalam kehidupan orang beriman. Khususnya kita semangka dikembalikan pada Allah, hisab. Yang hisab pada kita ialah dosa. Yang menyebabkan seorang masuk neraka kerana dosa. Tak ada orang yang masuk neraka sebab tak dosa kerana masalah lain. Mesti masalah dosa. Dan yang menyebabkan kita masuk syurga kerana kita tak berdosa atau diampunkan dosa. Maka ini asas penting jadi kita nak mengetahui apakah amalan yang disebut sebagai mukaffiratul dhunub wal maasi penghapus kepada dosa dan maksiat yang kita lakukan secara umumnya mana-mana amalan soleh yang dilakukan oleh orang beriman bagi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala maka ini akan menghapuskan dosa yang paling utama yang perlu dilakukan kalau kita lihat sebahagian ulama seperti Imam Al-Hajjal Al menyusun tentang perkara yang menghapuskan dosa. Kita lihat apa kata para ulama tentang hal tersebut. Yang pertama penghapus dosa kita ialah bertaubat kepada Allah. Taubat. Kita berkata ya Allah aku bertaubat padamu ya Allah ampunkan dosaku. Sebagaimana Allah Taala berfirman, "Kul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Inna Allah yaghfiru dhunuba jamiah. Innuhu huwa alghafur rohim. Wa anibu ila Rabbikum wa aslimu min qabl an yati kum aladab thumma la tu sarun. Kita baca dalam surah Azzaam ayat 53 puluh tiga Allah taala berfirman katakan wahai hamba-Ku yang melampau dalam melakukan dosa jangan pernah putus asa dari berhama Allah Allah itu mengampunkan dosa semuanya maka kembalilah kamu kepada Allah dan tundukkanlah dirimu pada Allah semudah datang kepada kamu azab dan kamu tidak mempunyai penolong-penolong. dalam ayat ini Allah Taala menyebut tentang kelebihan taubat. Maka Allah berfirman dalam surah ayat 25 dengan firman-Nya, "Wa huwa an ibadihi wa ya'fu Dan Dia Allah yang menerima taubat daripada hamba-Nya dan mengampunkan segala dosa. Arti perkara paling cepat untuk kita hapuskan dosa kita taubat. Maka setiap hari kita mesti bertaubat kepada Allah. Sebelum tidur kita bertaubat. Memulakan hari dengan bertobat Setiap kali kita buat dosa Ya Allah aku bertobat pada mu kesalahan ini Atas ketidakmampuanku Mengatasi hawa nafsu ku Atas ketidakmampuanku Mengatasi syahwatku Ya Allah ampunkan dosa ku kesalahan ku Setiap kali kita sakit misalnya sebut Ya Allah ampunkan dosa ku Setiap kali kita ada musibah yang kita rasa macam tak boleh keluar ni Sebut Ya Allah ampunkan dosa ku Dan semua keadaan sebut Ya Allah ampunkan dosa ku Bahkan kita juga berkata Ampunkan dosa ibu ayahku Ampunkan dosa anak-anakku Pasangan-pasanganku Yang kedua ialah istighfar Istighfar ialah senantiasa menyebut Astaghfirullahaladzim Astaghfirullahaladzim Zikir istighfar ini Satu perkara yang amat penting si Nabi menyatakan Man lazim astighfar Ja'alallahu min kulli tikin makhraja Wa min kulli hammin faraja Walau komen high lah ya Siapa yang melazim ungkapan Astaghfirullah Allah jadikan setiap kesempitan jalan keluar, setiap kesedihan kegembiraan dan diberikan rezeki tanpa dihitungnya, tanpa dapat diramalnya. Maka tadi kita sebut tahu Yang kedua ialah istighfar. Dan sebab yang ketiga ialah aman aman soleh yang berbagai. Kerana Allah berfirman Innal Hasanat Yuzibna Sajad. Sesungguhnya kebaikan itu menghilangkan segala kejahatan sebagaimana disebut dalam surah Hud ayat 14. Bahkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bila Rasul menyebut dalam satu hadis dalam pesan Rasulullah, "Ittaqillah haitsu ma wa atbi'is al alhasanata tamhuha." Takutlah kamu pada Allah di mana pun kamu berada dan ikutilah segala kejahatan yang kamu lakukan dengan kebaikan maka dia akan mengampunkannya. Baik perkara yang keempat ataupun as-sababur rahmah ialah Mendoakan sesama orang Islam Tentu mendoakan sesama orang Islam ini Akan menjadikan kita diampunkan dosa Sebab itu kalau tidak Kalau orang itu mati Maka datang sekumpulan orang beriman Mendoakan ini Maka Allah ampunkan dosa Dan satu hadis Nabi SAW menyatakan Ma min Yusalli alai ummatun minal muslimin Ya beluguna Kulluhum yashfa'una illa syufi'u fihi Mana-mana orang beriman yang mati Datang kepadanya sejumlah seratus orang yang solat Yang solat kepadanya Memberi syafaat kepadanya Mereka Allah Ta'ala tiba syafaat Bukan dari riwayat disebut empat puluh orang Yang tidak mensyirikkan Allah Ta'ala Illa syafa'ahumullahu fi Allah menjadikan sebab Kepada pengampunan dosa Sebab itu tuan-tuan sekalian Kita kalau jumpa orang Kita orang tolong doakan untuk saya Allah ampunkan dosa saya Kita doakan untuk Allah ampunkan dosa, dosa saya Kan itu menghapuskan dosa kita Kaitu para sahabat minta Rasulullah mengampunkan dosa mereka. Maksudnya berdoa kepada Allah supaya Allah mengampunkan dosa. Nabi tak ada kuasa pengampunan. Tapi minta dengan Allah. Kita jumpa dengan para ulama, orang-orang soleh. Mereka tak ada kuasa pengampunan. Itu cerita padri. Tapi mereka memohon kepada Allah. Ya Allah, ampunkan dosa. Supaya Allah sebutnya surah Al-Hash ayat ke-10. وَالَّذِينَ جَعُوا مِنْ بَعْدِ مَا كُلُونَ رَبَّنَا فِي اللَّهِ وَالِإِخْوَانِ لَذِينَ سَبَكُونَا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم orang-orang yang masih hidup mendoakan saudara mereka yang sudah mati dengan berkata wahai Tuhan kami ampunkan dosa kami dan dosa saudara kami yang telah mendahului kami dan jangan jadikan hati kami sebarang perasaan dengki dan iri innaka bila Allah menyebut orang wal ladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana fil lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Walakin jangan di dalam hati kita illalil rabbana innaka ra'uf rahim sesungguhnya kau kuat dan kau mengampun lagi Itu perkara yang menjadikan kita diampun dosa. Sebab itu kita katakan tuan-tuan dengar saudara-saudara kawan-kawan kita nak ke Mekah. Kawan-kawan kita yang kita tahu dia soleh. Maka jangan kita minta doa biar rezeki saya murah, jodoh saya di setiap. Doa kami minta dia mendoakan kepada kita supaya kita diampunkan dosa. Dan sebab yang kelima Itulah apa sahaja kebaikan ataupun ibadat-ibadat yang Rasulullah sebut memang ia menghapuskan dosa seperti sedekah seperti haji seperti umrah dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan tentang hal tersebut bagaimana semenyatakan man mata wa alaihi so ma anhu walihu siapa yang mati lalu dipuasakan oleh walinya ataupun keluarganya Allah Ta'ala terima ibadat tersebut Kini orang hidup boleh menggantikan ibadat orang mati Dengan cara Meselekaikan pahalanya Sebagainya dilakukan sebagaimana dia buat Seperti puasa Sebagainya sedekahkan pahala seperti sedekah Seperti haji buat Boleh buat haji badan kepada si mati Kita minta orang Buat haji pada kita Ketika mana kita punya kemampuan kita tak buat haji Maka keluarga ni dorong ataupun minta seseorang meng menghajikan dan di antara sebab yang keenam dihapuskan dosa kita tuan-tuan dengan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah SAW pernah menyebut khuyyitu baina syafaati wa baina an yadkhula nisfu ummati aljannah faqtartu syafaat Allah beri aku pilihan sama ada umatku separuhnya masuk syurga atau aku boleh beri syafaat kepada mereka untuk masuk syurga. Maka aku memilih syafaat. Kita lihat Rasulullah SAW. Allah beri pilihan pada Rasulullah. Sama ada separuh umatnya masuk syurga. Separuh maksud kalau umat dia katakan 100 juta, separuh 50 juta. Tapi Rasul tak nak ada separuh. Rasul nak semua. Sebab itu Nabi memilih syafaat. Kan dengan syafaat Rasul dapat memasukkan lebih ramai Umatnya masuk syurga. Lebih daripada separuh. Kali itu kita sentiasa doakan Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kepada kita syafaat Nabi SAW Banyakkan selawat pada Rasulullah Tanamkan rasa cinta pada Rasulullah SAW Ikut sunnah Nabi Dan praktikkan seluruh sunnah Nabi SAW dalam kehidupan kita Atas sekalian Ceritakan tentang Rasulullah Baca tentang kisah Rasulullah sehingga tertanam rasa cinta Banyakkan berselawat Sehingga itu yang paling banyak kita sebut Selepas menyebut nama Allah Mudah-mudahan kita mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Damping Rasulullah dengan segala akhlak baginda. Dan perkayakan diri, diri dengan ilmu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bacakan hadis Nabi, sunnah Nabi. Biar saya dan keluarga saya mempraktikkan sunnah Rasulullah. Sebelum makan, minum, tidur, sehinggalah hal ha-ha yang lain. Tapi ini akan memberi kelebihan kita mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketujuh, kita perulang. Perkara yang paling cepat menghapuskan dosa kita ialah musibah. Kerana bila musibah menimpa kita tuan-tuan jangan mengeluh. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma yusibul mu'min min wasabin wala nasabin wala hammin wala huznin wala ghammin wala adha hatta ash-shawkati shaakuha illa kafara Allahu biha min khatayahu." Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, apa pun yang menimpa orang beriman daripada sakit atau kepenatan atau kesedihan atau duka cita atau kemurungan ataupun perkara yang menyakitkan sehingga duri yang menikam kakinya mereka Allah Taala akan mengkafarakan semua dosanya sebab itu bila kita lihat bila turunnya ayat may ya su'an siapa yang melakukan amal kejahatan Allah akan balas Soal Nisa ayat 1, 2, 3 Lalu Abu Bakar berkata Ya Rasulullah Dia kata Qad ja'at qasifatul zuhur Wa ayuna lam ya'mal su'a Ya Rasulullah kalau ayat ni berkata Allah kata Man ya'mal su'an yuzabih Siapa buat jahat dia kena balas Ya Rasulullah ini musibah besar Mana ada orang Islam tak buat jahat Dia je jahat dia Lalu kata Nabi SAW Alastatansibu Alasta tahzanu alasta tusibukal adha alasta tusibukal adha fadhalika ma tuzawna bih bukankah kamu penat bukankah kamu berduka cita bukankah kamu terkena penyakit-penyakit atau terkena ujian-ujian maka -ujian? demikian itu telah mengkafarkan dosa kamu ini Allah Taala menjadikan setiap musibah yang menimpa kita sebab itu kita sebut tadi tuan-tuan bila datang musibah Jangan kita mengeluh, marah-marah, tenang. Masa body. Sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebut doa Allah majuni fi musibati wa khluf li khairan minha. Bi Allah bagi pahala atas ujian ini, Allah ganti yang lebih baik. Kan itu insya-Allah taala, setiap ujian yang menimpa kita, kafarah dosa. Sebab itu bila kita sakit, kita demam Antara doa yang kita katakan pada orang Sakit yang kita ziarahi Tuhurun insyaAllah mudah undang bersih daripada dosa Mudah-mudahan sembuh daripada musibah Kemudian di antara sebab yang seterusnya Yang menghapuskan dosa Kita dah sebut tadi tentang uh, sebab, yang sebab yang ke Tujuh, sebab yang ke lapan Ma yahsulu fil qabri Binal fitnati wa dhati wa ra'ah apa yang menipu orang beriman dalam kubur Berupa Fitnah-fitnah kubur himpitan kubur ketakutan dalam kubur itu kafarah tetapi kafarah bagi orang beriman ini bukan sekadar waktu mereka hidup tetapi ketika mana mereka mati dia juga kafarah bahkan disebut dalam hadis bahawa kesakitan kematian itu kafarah penghapus dosa tetapi kita tengok orang sakit orang mati sakit sakit tu oh, ni banyak dosa bala tak Allah sudah mensucikan kadang-kadang sakit 6 tahun 5 tahun kadang-kadang kita tengok orang sakit ni tetapi itu kafarah pada dosanya Dan kafarah pada dosa kita Kerana Allah Ta'ala menyucikan orang-orang beriman Sebab itu Aku pun yang menipu orang beriman itu baik Baik Kadang-kadang Ustaz saya tengok Mak saya, ayah saya Masa saya mati sakit ni Ustaz Kita kata bergembiralah Kerana Allah Ta'ala telah mengkafarahkan dosanya. Mudah-mudahan dia datang jumpa Allah dalam keadaan bersih Memanglah kita terasa bila melihat Orang-orang yang kita sayang yang dekat dalam situasi kematian datang begitu perkara yang begitu membebankan sebenarnya itu kafar tak dia bersih kalau dia orang beriman dan sebab yang ke sembilan kata para ulama termasuklah apa yang dihadapi pada hari kiamat kelak tentang ketakutan hari kiamat kelak kesempitannya kedahsyatannya maka ia menjadi kafar pada orang beriman sebab bukan itu azab ia masih lagi kafar sebab itu orang membawa iman sentiasa apa yang berlaku pada diri adalah kafar. Jadi antara perkara yang juga menjadi kafar pada dosa ialah berwuduk. Tuan-tuan jaga wuduk. Kerana wuduk ini menghapuskan dosa. Sabda Nabi SAW. Ala adullukum ala ma yamkullahu bil khataya. Wa yarafa'u bihi daraja. Kalau bala ya Rasulullah. Kala isbagul wuduk ala al-makari. Wa kafratul khutai ila al-masajid. Fadalikum rida Maka aku beritahu kepada kamu Amalan-amalan yang menghapuskan dosa kamu Mengangkat darjat kamu Sahabat kata Ya Ya Rasulullah Maka jawab Nabi SAW Isbahul wudu alal makari Menyempurnakan wudu Walaupun dalam keadaan kita tak suka Malas Sejuk sangat ke Atau sebagainya Kita tetap jaga wudu Ini kafar dosa Wa kafratul khutat masajid Dan banyak langkah kaki kita ke masjid sebab tu jangan serta bebang kalau parking jauh. Ada orang tuan dia nak parking depan pintu. Depan kek. Dia nak parking sedekat-dekatnya biar dia satu sama lewat dia Tak perlu. tuan kita parking jauh. Kita jalan kaki kafarah apa dosa kita. Setiap satu langkah dia dosa. Diberikan pahala Diangkat darjah. Oh tiga kebaikan. Dan yang ketiga. Sebenarnya hadis ini ialah. Intizarus salah ba'al salah. Iaitu tunggu solat. Lepas solat tunggu solat. Kita salat maghrib Itu Kita Zul Itu Asal Intizam ini Penghapus pada dosa Dan di antara Penghapus dosa juga Ialah melakukan solat itu sendiri Kita buat imam solat fardu Buat solat solat salat sunat Penghapus dosa Sabda Nabi SAW Man gada ilal masjid Wa raha a'adda Allahulahu Nuzlahu minal jannah Kullama gada awraha Setiap kali seorang itu pergi ke masjid Untuk menunaikan solat Melainkan Allah menyediakan baginya Segala balasan di syurga Setiap kali dia pergi dan pulang Kita orang ke masjid Kita masjid ni solat lah Agenda pertama ke masjid Ialah solat Maka dalam solat tadi tuan-tuan sekalian Dia pun hapus besar Sebab tu perbanyakkan solat Fardu jaga, solat diperbanyakkan Khususnya solat-solat taubat Yang menghapuskan dosa kita Uh, solat sunat yang -sunat termasuklah sunat-sunat rawatib masuklah sunat-sunat Ramadan sebagaimana di disebutkan hadis Nabi SAW man qama Ramadan imanan man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufr lahu ma taqaddama min dhanbi man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufr lahu ma taqaddama min dhanbi siapa yang menghidupkan dia bangun melakukan solat bulan Ramadan dan solat tarawih maka diampunkan dosanya di dan termasuk perkara yang mengampukan dosa ialah puasa kita, kita bawa puasa Arafah Puasa Tarbiah Bukan puasa satu ni sembilan Zulijjah Ini semua penghapus dosa kita Sebab itu kalau ada ruang berpuasa Isnin Khamis Ada ruang puasa Arafah Tarbiah Ada ruang puasa Muharram Tasu'a Ashura Ada peluang berpuasa pada hari-hari kebesaran Islam Yang punya kemuliaan Yang punya kemuliaan Termasuklah bulan-bulan haram Maka ini semua penghapus pada dosa kita Dan di antara penghapus dosa kita Ialah bersifat pemaaf <tutuk> At-taslamu wal-afu Itu disebut Dalam firman Allah Ta'ala Wa in ta'fu wa tasfahu wa ta'gfiru Wa inna Allah ghafur rahim Kalau sekiranya kamu memaafkan Dan kamu merupakan kesalahan Dan kamu Memberikan keampunan Dan memberikan kenapa kemaafan pada mereka sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tapi kita tak tak afu. Maafkan. Dia. Tasfahu, lupakan, maaf dan lupakan. firu dan sentiasa bersedia memaafkan. Dia. Maka inilah pengampun pada dosa. Sebab itu disebut dalam ayat yang lain bila Allah Taala berfirman, "Wa antafu aqrab lit taqwa wa la tansaw al fadl bainakum." Kalau sekiranya kamu maafkan itu tanda kamu orang bertakwa. Dan jangan pernah kamu lupa kebaikan seseorang kamu Dan Yang ini turun tentang suami isteri Suami isteri tuan-tuan bila berbalas Sampai mereka cerai Maka dia tidak boleh memaafkan Tak boleh maafkan Si suami kata saya takkan maafkan isteri saya Bekas isteri saya Yang ini takkan maafkan bekas suami saya Tapi ini merugikan kita Pertama Orang yang bercerai Setiap pasangan mereka ada kebaikan Walaupun taknafi ada kekurangan Memaafkan mereka Menutup kaiban mereka itu Penyebab kita diampuhkan dosa Sebab itu jangan terikut-ikut dengan orang yang Bila bercerai masukkan dalam Facebook, TikTok Sebut keburukan pasangan masing-masing Kita -masing. tak perlu Kita tak perlu melakukan perkara-perkara Seumpama itu yang tidak menguntungkan agama kita Dan dunia kita Kalau kita buat macam tu nanti Orang nak kahwin kita pun takut eh, ini Jangan kalau bercerai di KB-KB ni kejahatan kita Maka si lelaki takut, si perempuan pun takut Tetapi kita terima ujian Allah Ta'ala pada kita Terima Penceraian salah satu daripada ujian kehidupan Maka kita memaafkan Mudah-mudahan bekas pasangan kita Jumpa jodoh yang lebih baik daripada kita Dan kita jumpa jodoh yang lebih baik daripada dia Maka kita sama-sama mengharungi perkahwinan Yang baru dengan cara yang baik Dengan keazaman Dengan tata, dengan tata cara yang lebih baik Kemudian kita punya pasangan yang lebih bahagia selepas itu Lebih bahagia dari sebelum itu Maka kita bersifat pemaaf Tak boleh tak apa Saya nak tunggu akhirat Ustaz saya nak dakwa lagi akhirat Bekas si saya ni bekas suami saya Tak perlu Memaafkan Maka Allah memaafkan kita Dan di antara perkara yang Boleh menghapuskan dosa kita ialah Melepaskan kesusahan orang beriman Tentang mana-mana orang Islam yang susah Tak kira susah buat duit ke Kesempitan dalam hal-hal idea, pendapat Kita tolong beri pendapat Kita tolong secara fizikal Kita tolong secara kewangan Mereka kata Nabi SAW Man nafasa'an mu'min Kurbatan min kurabi dunia Nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil kiyam Siapa yang melepaskan kesusahan orang beriman Maka Allah akan melepaskan kesusahannya pada hari kiamat kelak Tetap kena ingat Kesusahan kita pada hari kiamat kelak apa dia? Dosa Maka disebabkan kita melepaskan kesan huh? maka Allah Taala melepaskan kesan kita. Baik perkara berikutnya pengapa dosa ialah sabar. Tentang sabar ini disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyatakan tentang segala sifat sabar kata Rasul illa kaffarallahu biha min khataaya. Dia sabar apa menimpanya mereka Allah akan mengampuni dosa-dosa dia. Dalam dalam firman Allah Taala Allah berfirman innama وَفَصَّبِرُونَ عَجْرُهُمْ بِغَيْهِ حِسَابِ Sesungguhnya Allah Ta'ala akan me menyempurnakan pahala orang bersabar tanpa sebarang hitungan. Dek banyak. Jadi sabar dengan anak-anak, sabar dengan pasangan, sabar dengan kelangsungan hidup, sabar dengan rezeki, atau sabar dengan kejahatan musuh. Semua ini penyebab Allah Ta'ala mengampungkan dosa. Mulut kita ni tuan-tuan jangan duk makian. anggung. Jangan mengeluh ada apa-apa nak makin pun macam Tidak. Tenang. Ungkapkan dengan ungkapan yang paling baik dalam makna sabar Kan Allah berfirman inna Allah ma'asabiri. Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Maka saya nak sabar. Saya memilih sabar dalam apa pun ujian menimpa saya. Orang-orang yang kata pada saya. Orang-orang yang mengutuk saya. Orang-orang yang berwasang keburuk pada saya. Saya pilih sabar. Maka itu terbaik. Biarlah orang kata apa pun kita. Kalau orang saya kata katalah gajah rimau pun saya pun tak risau Saya sabar Kita tahu semua tuan-tuan kita akan Diadili oleh Allah dengan, dengan hadir apa pun orang kata pada kita Kita tenang Dan yang terakhir yang kita nak bicarakan pada pagi ini Perkara yang menghapuskan dosa kita ialah Kafal dia tu yatim Tentang menjaga anak-anak yatim Mana-mana anak yatim, mana yatim. Bahkan tanpa sahaja lagi Menjaga janda-janda pun sama Kebajikan anak yatim Kebajikan janda-janda Baik sebuah keuangan Baik sebuah emosi Baik sebuah hal-hal uh, yang membantu mereka Untuk meneruskan kehidupan dengan lebih baik Sebagai eh, uh, nasihat Ketika nasihat-nasihat Yang berguna pada mereka Maka semua ini penghapus dosa Jadi ini sejumlah amalan Saya kira berbelas amalan amalan Penghapus dosa paling cepat Saya dah sebut pada mukaddimah tadi Tuan-tuan dosa kita banyak Dosela yang menghalang kita daripada mengecapi kebahagiaan di dunia Ketenangan di dunia Dosela menyebabkan hubungan kita berantakan antara satu sama lain Dosalah yang menyebabkan kita rasa malas Bad mood Dosalah yang menyebabkan kita tak punya in touch Atau dengan bahasa Melayu kita tak ada hasil yang baik Kita hidup orang beriman ni Tuan-tuan patut-patutnya Kita sentiasa berfikir mengeluarkan hasil yang paling baik Kalau pokok tuan-tuan Berbuah Aku buat itulah hasilan Kita orang berima. Apa buah kita Biar tutup kata Biar perbuatan Biar semua perkara Memberi manfaat kepada umat ini Sebagai mana sabda Nabi SAW Khairukum Angfa'ukum minnas Orang paling baik Orang paling mulia Yang paling beri manfaat kepada manusia Apa lagi kita memberi manfaat Pada Islam Agama kita Biar tersebar Ya Kita meluas Kebaikan ini Maka jangan pedulikan Kata-kata kecil Maki orang Jangan pedulikan orang-orang yang menghalang Orang-orang yang cuba buat sesuatu yang... Data ini bukan di dalam Kita katakan perhatian kita Perhatian kita bagaimana saya nak menyampaikan Salah kebaikan ini Kemudian daripada semua manusia Baikut kadar kemampuan Yang mengitingkan saya melakukannya mudah Allah jadikan kita orang yang ikhlas Menjadikan amalan kita dan timbangan amalan Kebaikan kebajikan kita Dan neraca di sisi Allah SWT Wassalamualaikum